Proses undi awal bersempena pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Balakong hari ini habis lebih awal, iaitu pukul 9.30 daripada waktu sebenar yang ditetapkan, iaitu 12 tengah hari ini. Difahamkan hanya 28 orang yang berdaftar sahaja yang tampil membuang undi awal selepas pusat mengundi awal dibuka di kuartus Balai Polis Seri Kembangan pukul 8 pagi tadi. Menurut sumber polis, difahamkan bahawa hanya 28 orang anggota daripada IPD Kajang sahaja membuat undi awal hari ini. Calon MCA melawat pusat undi awal sekitar pukul 8.45 pagi tadi, manakala calon Pakatan Harapan Wong Siu Ki melawat pusat pada pukul 9.55 pagi tadi. Saya pun puas hati dengan keadaan di sini. Apa yang saya tahu, di sini ada 31 pengundi di sini. Jadi saya pun harap buatkan satu penghormatan kepada semua anggota yang polis, especially di IPD Kajang atau di Balakong. Ya. Berterima kasihlah. Tak kira undi siapa, ini satu peluang untuk mereka menentukan kawasan mereka. Banyak orang juga kata mereka akan sokong, tapi yang sebenarnya kena tunggu sampai hari itulah baru kita tahu. Sebab ada banyak yang kata saya sokong, tak apa, tak undi pun menang, tak undi takkan menang. Jadi ada banyak mungkin mereka rasa tak perlulah keluar undi. Tapi rasa saya mungkin dalam 4 hari ini masih kita kena keluar dan bagi tahu setiap orang mesti sila datang untuk undi untuk hari Sabtu.